So guys, hari ni hari Ahad, 21 hari bulan, kita orang pergi ke Zoo Negara. Akhirnya selepas PKP, sebab semalam aku ada call tanya buka ke tak. So dia orang cakap buka. So aku tanya macam mana SOP, dia cakap SOP macam biasa je. Check temperature, apa sanitize tangan apa semua, macam tu jelah biasa. Cuaca pun cantik, tak nampak macam nak hujan sebab semalam hujan pagi. Jom guys. So guys, line-line ni banyak dah. Korang kena stay lah dekat line-line ni. Dan keluarga kena tunggu dekat luar. Hanya seorang je yang boleh beli tiket. Yeay, Papa dah dapat tiket. Sami, we have tiket. Yeah. Oh yo, ramai gila orang. Tapi kalau tengok parking tadi, tak adalah banyak sangat kereta, tak penuh pun. Zoo ni baru buka 10 Jun hari tu. So for now okey lah. Nampak tak terlalu packed sangat. Boleh nampak pelancong-pelancong, macam pelancong Cina apa semua. Macam pelancong Masalah tak nampak pula. Nak pergi mana dulu? Ha Samir, look at the map. Wow, giraffe. Ooh. Mia, apa tu? Ha? Tengok Mia, kepala dia calar lagi, jatuh. Aduh. Apa tu Mia? Apa tu? Hmm? Giraffe. Ha. Iya. Yeah. So guys, hari ni aku pakai baju daripada Keldai Store. So diorang sponsor aku baju ni, tepung gundam V2. Memang nice. Banyak gila burung besar-besar. Dia pun dia tengah lepak lagi. So aku rasa waktu pagi-pagi ni sebab dia banyak kat bawah ni, sebab waktu bagi makan ni. So maybe sebab tu lah kot. Oh tu apa tu? Sana. Inside. Tapir, tapir. Samir, tapir. Samir, tapir. Samir, tapir. Tapir, Samir. Eh, silap. Ha. Ayah apa nak beli ni? Malik nak apa? I just want Milo. Milo? Alamak, janganlah. Nak press je. Nah. Gi abang sana. Yes. Sejuk-sejuk minum teh kundur. Fuh, nice. Wih, apa benda tu guys? Bapa ah, basah gila biawak. Oh, ni tak basah sangat. Masa aku pergi perhentian lagi lah besar. Don't bite me. Hmm? I said to ask you, please don't bite me. No lah, she not bite you. Maybe. You are saying it's bite? Australia tak adalah besar sangat, kecil. Sebab kalau kita tahu kan, Australia kan banyak jenis kan. Ada yang besar, yang tinggi gila orang boleh naik tu. Yang ni dia maybe anak ke ataupun spesies lain ke, tak tahulah. But for now chill. Sekarang baru pukul 11. Sini walaupun hampir tengah hari tapi tak panas lagi sebab dia punya laluan ni pokok-pokok banyak. Jadi tak adalah panas mana. So ni adalah rusa. Lawa dah rusa-rusa ni. Tapi sebab diorang datang ni, sebab diorang lapar ni. Tadi aku try baling satu kopok kecil je lah, saja nak tengok. Sekali semua datang, memang lapar lah ni. Weh Malik, jangan bagi sayang, nanti sakit perut. I want selfie. Mama, mosquito bite. Eh, no, not see my face. Duduk balik sana lion. Ha, lion big. So kat sini papa bahagian singa. Singa papa nampak lion. Dua ekor. Tapi nampak macam kecil papa, je singa. Papa, dan jantan. Papa lion. Yeah, mama lion, papa lion. Pandai. Huh, sekarang dah pukul 11.20. Dah start panas rasa. Aku pula pakai baju hitam. Aduh. Jom kita check harimau pula. Hmm, sedapnya dia tidur dalam air. Panas lah tu. Fuyuh.
Ni apa tah nama dia ni? Banting, banting. Oh, ini banting. Besar baik. Apa tu Malik? Malik, apa tu? Penat dah. Sami dah down dah. Dah tak lagak dah. Mia masih bertenaga lagi. Kan? Yeah, elephant guys. Gajah adalah salah satu binatang kegemaran Malik sebab dia minat dinosaur. So, semua jenama, brand dinosaur semua dia tahu. Jadi, bagi dia kira gajah ni salah seekor dinosaur yang masih hidup sebab dia besar, tapi gajah Malaysia kecil. Tak macam gajah Afrika atau gajah-gajah Thailand pun sama je lah, lebih kurang besar ni juga. Up here. Elephant. Sini, sini. No lah Malik, this is not real. Ini toy. Tu over there real, jom sini. Sini, sini dengan papa. Sini, atas. Oh, wow. Gajah tengah makan. Makan apa tu? Malik, itu apa Malik? Elephant, pandai. We ride the elephant. Do you remember? Apalah you. Yes, we go in Thailand that time. We ride the elephant. No, we didn't. Yes, we did. 4 years ago. 4 years ago. When you was 3 years old. Forgot. Forgot. Malik hungry. Malik nak makan apa? Elephant? No, I want chips. You want chips? Papa nak makan elephant, okay? No. Yes. Papa, Papa go makan elephant. Boleh? No. Why? Elephant cry over there. Oh, elephant cry over there. Okay, okay. Jom, kita makan tiger, jom. Jom, kita... Jom. Chica. Kita makan chica, jom. Jom, Papa nak makan chica. Boleh? No. No? Why? Chica cry over there, okay. Papa eat tapir, okay? No. Why? This is nama dia Bin Turong. Salah seekor binatang yang agak malas dan slow. Jom, sana. Panda. Cara staya ke? Ustaz ke? Hungry ke? Hungry. Yeah. Macam-macam. Apa ni? Puma. Wow, Puma. Over there Nike. Puma. Kurma? No, kurma. Puma. Ish. Puma? Puma. Huh? Puma. Kurma? Bang. Jom guys, kita pergi panda. Sebab dalam panda punya tempat ni, dia ada aircon. So, sejuk. Sian, dia tak ada sleeper. Lepas tu nak cari sleeper, sleeper tak ada. Sian, dia pakai sleeper besar. Siapa punya tu? Oh, the cow. Aduh. Dia suka unta. Dia suka unta. Camel sleep, sayang. Camel. Ya, yeah, camel. Wake up, camel. Wake up. Hi, camel. Hey, you, camel. Walk like a camel. Walk like a camel. Walk like a camel. Walk like a camel. Jom. Mia. Okey, kita. Sekejap lagi tidur dah ni. Woi, woi. Pakai kasut. Jom. So, kita dah sampai ke tempat panda. No smoking, no vaping. Panda visit time 20 minit je. Maximum per session. Okey. So, kat sini dia adalah letak map. Asal-asal panda dekat mana. Giant panda di dalam zoo-zoo sekitar dunia. So banyak dah ni dekat Amerika, Europe, Asia, dekat Malaysia pun ada, Australia pun ada. You see? This way. Jom guys. Guys, jom guys. Let's go guys. Let's go guys. Yes. Wah, tu panda.
Jom, jom, jom. Lalu atas, jom. Dekat gila. Last time aku datang, dia orang tidur tau. So memang tak nampak. So, sekarang ni nampak depan mata, dekat gila. Tu, Samir. So ni ya, dalam karakter apa, Planet of the Apes. Ha, dia ni lah. Tengok buntut dia. Tak tahu apa hal. Besar gila. Tak tahu korang nampak ke tak, kat atas tu ada burung buat pusingan. Style. Papa, I dinosaur. Ha? Apa, Mari? Dinosaur. You dinosaur? Sukalah tu dapat mainan. Pada tadi tanya mainan-mainan. Suka dia. Kecil gila kanguru. Oh, nama dia wallaby lah, bukan kanguru. Tapi kira macam adik-beradik kanguru juga lah, cuma saya dia kecil. Samir tayar ke? Ha? Tu botol susu siapa punya? Samir punya? Oh, dia punya. Cik. Cik, cik. Ke Samir punya? Tell me the truth. Maybe you also want. I do not want to drink anything from the baby bottle. So, sekarang ni nak balik dah. Kita orang baru melepasi badak air, guys. Asal aku datang je mesti dalam air. Nampak macam seekor, tapi banyak sebenarnya dalam ni. Tiga ekor ke dua ekor aku tak pastilah. Oh. Keluarlah di kau. Ah, Malik ni bagus. Setiap kali binatang yang dia tengok, kalau nak pergi ke tempat lain, tengok binatang lain, dia akan cakap bye. Ah, macam tu. Akhirnya macam last tadi dia tengok hippo, dia cakap bye hippo. I'm going to sit at the very back. Okay, you want to sit behind. Okay. Ah, so sekarang ni kita naik train. Ah, sajalah, pusing-pusing. Lepas tu balik lah. So chill lah, Samir. So nice. You like train? Ya. Yeah. Aku banyak kali pergi zoo negara. Kita orang lah pergi banyak kali. Tapi tak pernah naik train ni. Ini first time kita orang naik train ni. Rupanya shock. Bukan apa, tapi bagus jugalah. Kita orang dah pusing habis dah. So dah jalan kira. Exercise juga. Naik benda ni dewasa RM8 seorang. Kanak-kanak tadi berapa tak ingat. Semua ni satu family dalam RM37. Kalau bawa anak kecil sesuai. Memang best. Baby cita. Baby cita. Hai Cita, hai Cita. Yeah. Tu, down. Wow. Apa tu, Malik? Toys? Tengok. Wow, catch fish. Malik ni ada minat memancing. Pada kecil, dia suka sangat tangkap ikan. Kalau dia minat, bolehlah maybe berjaya dalam bidang memancing. Daripada melalut tak ke mana kan, baik dia melalut ke laut memancing ikan. So, zoo negara. Bye-bye zoo negara. Bye-bye zoo. Yeah, see you next year.